Seperti yang saya sebutkan bahawa parti yang telah di-discharge akan dihantar pulang ke negara mereka. Hari ini merupakan hari pertama untuk fasa pertama menghantar pulang parti yang akan bermula dengan melibatkan 2,189 warga Indonesia yang berada di depo-depo immigration di Semenanjung dan juga Sarawak. Manakala di depo immigration Sabah yang akan dihantar pulang adalah seramai 672 parti, iaitu daripada Indonesia. Kumpulan pertama ini akan melibatkan 450 parti yang akan dihantar pulang dengan 3 penerbangan ke Jakarta, Medan dan Surabaya, iaitu pada hari ini, 6 Jun, dan akan diikuti pula pada 10 Jun 2020, iaitu hari Rabu depan, dengan penghantaran pulang seramai 445 parti lagi ke Jakarta, Medan dan Surabaya juga. Manakala proses penghantaran melalui jalan laut akan melibatkan 1,294 parti yang akan berlepas ke Medan pada 22 Jun 2020. Ini merupakan fasa pertama yang melibatkan 2,189. Manakala fasa kedua akan melibatkan 2,623 parti yang akan dihantar pulang apabila proses dokumentasi parti ini selesai.